بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Kamera jap ya. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah taala kita hari ini akan sambung pelajaran kita, yaitu ilmu saraf, bab yang keempat, fi'il lazim dan fi'il muta'addi. Silakan buka muka surat 18, yaitu fi'il lazim dan fi'il muta'addi. Seperti mana yang sudah kita pelajari pada minggu lepas, hari itu kita mempelajari tentang fi'il ditinjau ataupun dilihat dari keadaan huruf. Apabila fi'il ditinjau atau dilihat daripada keadaan hurufnya, sama ada huruf dalam kata fi'il itu terdiri daripada huruf sahih ataupun huruf illat, itu dibagi kepada dua bagian. Yang pertama disebut fi'il sahih, yang kedua disebut fi'il mu'tal. Fi'il sahih adalah fi'il yang pada huruf asalnya tidak ada huruf illat. Seperti contoh katabah, sami'ah, kaburah. Ini disebut fi'il sahih. Kenapa disebut fi'il sahih? Karena huruf asalnya fa fi'il, ain fi'il, lam fi'il bukan huruf illat. Ini huruf sahih semua ni. Ka, ta, huruf ba, ini adalah huruf sahih. Maka fi'il ini disebut fi'il sahih. Lawan fi'il sahih adalah fi'il mu'tal. Fi'il mu'tal ni adalah kebalikan daripada fi'il sahih. Apa fi'il mu'tal? Fi'il yang pada huruf asalnya, sama ada fa fi'il ke ataupun ain fi'il ke ataupun lam fi'il, terdiri daripada huruf illat. Apa saja huruf illat? Ada 3, yaitu waw dan ya. Apabila ada kata fi'il, salah satu huruf asalnya terdiri daripada waw ke, alif ke, ya, maka fi'il tersebut disebut fi'il mu'tal. Fi'il mu'tal. Seperti contoh, qala. Disebut fi'il mu'tal sebab ain fi'il ada huruf illat, alif. Khasyiya disebut fi'il mu'tal karena ada huruf illat ya pada lam fi'ilnya. Waqaya disebut fi'il mu'tal karena fa fi'il dan ain fi'il dan lam fi'il terdiri daripada huruf illat. Ini pembagian fi'il ditinjau daripada huruf-huruf ataupun keadaan huruf yang terdapat pada kalimat fi'il tersebut. Ada 2, fi'il sahih dan fi'il mu'tal. Oke, ini cuma pengulangan saja ya.
Oke, kita langsung kepada muka surat yang ke-18. Fi'il lazim dan fi'il muta'addi. Kata fi'il sekarang ditinjau daripada objeknya. Maksud dia, sama ada fi'il tersebut mempunyai objek ataupun tidak, ini ada dua. Ada fi'il lazim, ada fi'il muta'addi. Minggu lepas ini sudah dijelaskan apa itu fi'il lazim. Ya, fi'il muta'addi yang belum lagi dijelaskan. Oke. Oke, sebagaimana sudah kita pelajari bersama, fi'il lazim itu adalah kata fi'il yang tidak memerlukan objek. Dia tak ada objek. Seperti tidur kan. Nah, tidur tak ada objek. Kalau makan ada objek. Apa ini makan? Nasi. Kalau tidur dia tak ada objek. Kan? Seperti duduk. Nah, duduk dia tidak memerlukan objek. Duduk je. Apalagi? Seperti berdiri. Berdiri tidak memerlukan objek. Nah, itu disebut fi'il lazim. Nah, seperti contoh di sini, dhahika dan jalasah. Ini sudah dijelaskan minggu lepas ya. Dhahika, jalasah. Tengok ni. Jalasah, dhahika ini kedua-duanya adalah fi'il lazim. Kenapa disebut fi'il lazim? Karena dhahika tidak memerlukan objek. Tertawa. Dia tertawa sendirian kan? Tertawa hahaha kan? Dia tak ada objek kan? Tak ada objek. Itu perkataan dhahika ini disebut fi'il lazim. Kalau kita buat kalimat susunan ayat yang sempurna, dhahika Muhammadun. Muhammadun itu tertawa. Jadi pada perkataan dhahika ini disebut fi'il lazim. Karena dia tidak memerlukan objek, tidak mempunyai maf'ul bih. Ya. Beza kalau kita mengatakan daraba Muhammadun al-kalbah contoh ya. Contoh al-kalbah. Muhammad telah memukul anjing. Ini ada yang dipukul, itu anjing. Daraba ini tak disebut fi'il lazim. Ini disebut fi'il lain nanti. Akan dijelaskan insyaallah taala. Jadi daraba ini dia bukan fi'il lazim. Sebab dia ada objek. Apa objek dia? Al-kalba ke, Muhammad ke, manusia ke. Yang penting apabila ada perkataan fi'il, dia tidak memerlukan suatu objek, sesuatu yang dia kerjakan, maka itu disebut fi'il lazim. Seperti contoh, dhahika, jalasa, nama, tabassama, senyum. Itu disebut fi'il lazim. Oke, sekarang yang kedua. Inilah. Fokus kita sekarang yaitu fi'il muta'addi. Lawan kepada fi'il lazim. Yaitu fi'il muta'addi. Ya, fi'il muta'addi. Apa yang disebut fi'il muta'addi? Yaitu fi'il yang memerlukan. Kalau di sini membutuhkan. Membutuhkan adalah bahasa seberang. Kalau di sini memerlukan. Alright. Fi'il yang memerlukan objek. Maksud dia setiap pekerjaan yang mempunyai objek itu disebut fi'il muta'addi. Muta'addi. Mim, ta, ain, dal. Iya, muta'addi. Ya. Jadi ini disebut fi'il muta'addi, fi'il yang memerlukan objek. Atau boleh dikatakan juga sebagai fi'il yang pelakunya melakukan pekerjaan terhadap orang lain ataupun benda lain. Ini disebut fi'il muta'addi. Oke, kita langsung kepada contoh. Kalau kita bahas contoh, insya Allah kita akan paham nanti definisi ataupun takrifan daripada fi'il muta'addi ini. Oke, di sini contoh dia adalah daraba. Oke. Daraba arti dia adalah memukul. Daraba memukul ataupun telah memukul. Apabila dijadikan sebagai kalimat sempurna, maka akan menjadi seperti daraba Zaidun kalban. Daraba Zaidun kalban. Maksud dia, Zaid telah memukul seekor anjing. Zaid telah memukul seekor anjing. Oke. Daraba di sini adalah kata kerja ataupun kata fi'il. Sebab dia adalah perbuatan. Memukul adalah perbuatan. Disebut kata fi'il.
Adakah dia mempunyai objek? Iya. Daraba mempunyai objek sebab dia memukul. Kalau memukul pasti ada sesuatu yang dipukul. Nah, sesuatu yang dipukul itu adalah objek dia. Maka karena daraba ini memiliki objek, maka daraba disebut fi'il muta'addi, yaitu kata kerja yang memerlukan ataupun mempunyai objek. Kalau kita tak sebut sesuai dengan takrifan di sini, tak apa. Jadi kalau ada yang tanya apa yang disebut fi'il muta'addi, fi'il yang memerlukan ataupun mempunyai objek. Itu dia. Objek ini dalam bahasa Arab disebut maf'ulun bihi. Ya, maf'ulun bihi. Sesuatu yang dikerjakan. Disebut maf'ulun bihi. Jadi di sini pada perkataan daraba Zaidun kalban, maf'ul bihinya adalah kalban. Ini kalau kita berbicara dari segi nahwu. Ya. Jadi daraba ini disebut fi'il muta'addi. Contoh yang kedua, qatala. Apa makna qatala? Qatala makna dia adalah membunuh atau mematikan. Qatala membunuh. Ini salah satu kata fi'il yang mempunyai objek disebut fi'il muta'addi. Apabila dibuat kalimat yang sempurna, kalimat yang sempurna itu ada fa'ilnya, ada maf'ul bihnya, akan menjadi qatala Hasanun ba'udatan. Qatala Hasanun ba'udatan. Hasan telah memukul nyamuk. Memukul pula, membunuh. Nyamuk tak boleh dipukul. Dan tidak akan dapat dipukul selamanya. Pasti dia akan terlepas. Justru yang memukul akan marah. Qatala Hasanun ba'udatan. Hasan membunuh nyamuk. Oke. Pada perkataan qatala di sini memukul. Pasti ada sesuatu yang dipukul. Sama ada orang ke, benda, haiwan ke. Kalau seperti itu, berarti qatala ini disebut fi'il muta'addi. Fi'il yang memiliki objek. Sebab apabila kita buat kalimat sempurna, maka dia akan memiliki objek. Qatala Hasanun ba'udatan. Ini objek dia. Ba'udatan objek dia. Sasaran dia. Dan objek ini dia berjenis-jenis. Boleh manusia, boleh hewan, boleh benda. Apa-apa saja boleh jadi objek. Jadi pada perkataan qatala and daraba, itu disebut fi'il muta'addi, yaitu fi'il yang memerlukan ataupun mempunyai objek. Adakah contoh fi'il muta'addi ini hanya dua saja? Daraba dan qatala? Banyak sekali. Banyak. Bahkan rata-rata kebanyakan kata fi'il itu adalah fi'il muta'addi. Fi'il muta'addi. Kebanyakannya. Dan banyak juga fi'il yang berbentuk lazim, yang tidak memiliki objek seperti dhahika tertawa, jalasa duduk, qama berdiri, nama tidur. Tetapi kalau kita compare antara fi'il lazim dengan fi'il muta'addi ini lebih banyak lagi contoh dia daripada fi'il lazim. Jadi kalau ditanya apa itu fi'il lazim, mudah. Fi'il yang tidak memerlukan objek. Apa contoh dia? Dhahika, jalasa, nama, qama. Apa yang disebut fi'il muta'addi? Fi'il muta'addi ialah fi'il yang mempunyai objek ataupun yang memerlukan objek. Apa contohnya? Daraba, qatala, sa'alah, bertanya, dan sebagainya. Oke. Silakan. Ada soalan tak berkaitan dengan fi'il lazim dan fi'il muta'addi? Silakan. Fadhal. Oke, paham ya? Soalan Ustaz? Silakan. Apa soalan dia tadi Ustaz? Yang mana? Tak, antum ini ada soalan tak? Kalau ada soalan belum paham lagi boleh bertanya. Tak ada. Tak ada. Oke. Baik, kalau tak ada soalan, coba silakan sekarang ni carilah contoh fi'il muta'addi. Silakan.
Daraba, qatala ini sudah disebutkan. Selain daripada daraba dan qatala. Ayo, siapa yang nak buat contoh? Pertama, saya tulis di sini. Saya cuba Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Silakan Puan. Apa contoh dia? Saya buat yang lazim kata saya buat at-talibu yadkhulul fasla. Okey, ini lazim ke ataupun mutaddi? Yadkhulul fasla. Ya dukhulul fasla kan? Ya dukhulul Ah. fasla, dia masuk kelas. Mutaddi ke lazim? Masuk kelas. Masuk kelas, masuk. Tapi untuk ya dukhulul fasla ni dia mutaddi. Untuk ya dukhulul fasla. Dakhala ya, yes, untuk ya dakhala ya dukhulu ni dia fi'il mutaddi. Kadang dia mutaddi, kadang dia lazim. Tapi untuk dakhala ayat ni ya kadang dia lazim, kadang dia mutaddi. Dakhala ya dukhulu ni. Dia boleh dua. Sebab dalam sebahagian contoh setelah dakhala ni dia ada ni. Kadang dia diikuti oleh huruf jar. Macam dalam apa ni? Ada yang berkata dakhala ilah, masuk ke. Dakhala ilal fasli, ada yang bercakap dakhala al fasla. Tapi dia kebanyakan dia mutaddi. Dalam Al-Quran disebutkan udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah ke dalam surga itu bisalamin aminin kan. Dia adalah fi'il mutaddi. Jadi untuk dakhala dia adalah fi'il mutaddi. Okey, fi'il mutaddi. Dakhala yadkhulu. Naam. Okey, ya. Dhahaba ila suq. Okey, dhahaba ila suq, untuk perkataan dhahaba. Fi'il muta'addi. Okey, untuk dhahaba dia pergi. Sebab apa ni? Untuk dhahaba dia Itu tak tahu. Macam mana kalau pergi tu, pergi muta'addi sebab ke dia lazim? pergi dia kalau dalam bahasa Melayu dia ada objek ke? Dia pergi ke pasar misalnya. Sebab dalam bahasa Arab tu kalau pergi ke kan dia akan ditambahkan huruf jar ilah lepas dhahaba. Ya, dia tambah huruf jar, jadi dia muta'addi kan? Dia ni tak disebut mutaddi, dia adalah lazim dhahaba ni. Oh, lazim ya. Lazim. Dia lazim. Dia lazim. Oh, walaupun dia ada walaupun dia ada ke ila ni dia adalah lazim. Okey. Walaupun dia ada huruf jar dan huruf jar dia lazim. Okey. Naam. Lazim ya. Naam. Okey, tafadhal. Silakan siapa yang nak buat contoh fi'il muta'addi ataupun fi'il lazim. Tafadhal. Fi'il muta'addi dan fi'il lazim. Okey, coba. Najaha. Okey. Najaha ni termasuk fi'il apa ni? Beruntung ataupun sukses. Berjaya. Fi'il muta'addi. Muta'addi ke? Berjaya, Najaha at-tullabu. Najaha at-tullabu. Pelajar-pelajar itu telah berjaya. Yes. Di sini ada objek tak? Najaha at-tullabu fil imtihan. Yes, najaha at-tullabu fil imtihan. Fil imtihan, okey. So di sini disebut muta'addi ke ataupun lazim? Mana yang paling apa ni? Muta'addi. Muta'addi ke? Mana maf'ulnya? Rasa lazim Ustaz. Lazim. Ini lazim. Dia tak ada maf'ul. Kalau kita berjaya, orangnya yang berjaya kan, bukan orang lain kan? Okey. Najahat tullabu, pelajar-pelajar itu berjaya. Bukan berjaya kepada apa, bukan. Tetapi memang mereka berjaya lah. So dia disebut fi'il lazim najaha ni. Kalau kita tambahkan fil imtihan pun dia jadi fil imtihan bukan objek. Dia adalah keterangan apa ni? Keterangan tempat. Fil imtihan ni, fil imtihan ni. Ini adalah jar majrur, bukan objek. Jar majrur fil imtihan. Naam. Okey. Silakan lagi. Buat contoh yang lain. Kalau saya buat contoh Ustaz macam kata ana aqra'u al-Qur'ana
Oke, so aqra'u ya. Aqra'u ini fi'il mudhari' kan? Oke, aqra'u fi'il madhi dia qara'ah. Qara'a yaqra'u ataupun qara'a qra'u. Berarti aqra'a yaqra'u ini masuk dalam kategori mana? Lazim ke muta'addi? Quran. Yes. Tadi. Yes. Qara'a al-aqra'u al-Qur'an. Aku sedang membaca Al-Qur'an. Kalau saya tambah kulla sobahin. Kulla sabahin. Oke, yes. Tak payah tambahkan nih. Yang tadi itu sudah sempurna dah. Sudah cukup. Aqra'ul Qur'anah. Aku telah Muta'addi. membaca Quran. Jadi Quran ini disebut fi'il apa untuk Qur'an? Maf'ulun bih. Iya. Tak. Untuk Qur'ah bukan Al-Qur'anah. Qara'a yaqra'u. Ini fi'ilnya. Kita tidak membahas. Kita sekarang tidak membahas tentang apa nih? Tentang i'rab ataupun maf'ulun bih. Tak. Kita membahas kata fi'il saja. Yes. Jadi Quran ini disebut muta'addi ke ataupun lazim? Yes, disebut muta'addi. Kenapa disebut muta'addi Quran ini? Benda yang Yes, dibaca. sebab dia memerlukan objek. Dia mempunyai objek. Kalau membaca pasti ada yang dibaca kan? Berarti kalau dia mempunyai objek disebut fi'il muta'addi. Macam kalau najah tadi dia tak disebut fi'il muta'addi sebab dia sukses ataupun berjaya. Dia tak memerlukan objek. Oke, silakan. Berarti qara'a yaqra'u termasuk dalam fi'il muta'addi. Silakan cari lagi. Akala makan Ustaz. Akala, yes. Akala ya'kulu. Akala ya'kulu. Makan ada objek tak? Yes, muta'addi. Akala pasti ada yang dimakan. Sama ada makan nasi ke? Makan haiwan. Bukan makan haiwan. Makan ikan, makan lembu dan sebagainya. Pasti jadi akala ini disebut muta'addi. Oke, silakan lagi. Yasma'u. Yasma'u. Fi'il madhi dia sami'a yasma'u. Sami'a yasma'u, mendengarkan. Ini muta'addi ke lazim? Tadi. Yes, muta'addi. Mendengarkan kan? Pasti ada sesuatu yang didengar. Mendengar radio, mendengar televisi, mendengar perkataan, mendengar gosip, dan sebagainya. Ya? Makan Yes. muta'addi Ustaz. Yes, muta'addi. Makan muta'addi. Perlu objek kan? Tak perlu objek. Saya makan. Saya Makan dengan minum kan? pasti ada sesuatu yang dimakan. Saya makan apa? Kalau ada orang tanya kok, antum berkata kepada orang lain, saya telah makan. Kemudian kawan antum bertanya, kok makan apa? Pasti antum jawab, makan roti, makan nasi. Kan? Pasti memerlukan objek. Saya rasa Ataupun yang dimaksud memerlukan ini mempunyai. Maksud dia mempunyai objek. Ustaz, ramah Ustaz. Ramah? Ramah, baling. Oh, Roma, bukan Rama, Roma. Kalau Rama itu singkatan daripada drama itu. Roma. Roma. Yes. Roma membaling ataupun melempar. Yes. Kalau melempar pasti ada sesuatu yang dilemparkan kan? Ya. Yes. Dia perlu Roma masuk kepada fi'il apa nih? muta'addi. Yes, muta'addi. Roma yarmi. Bentuk mudhari dia yarmi. Oke, silakan lagi. Cari kata fi'il lazim ataupun muta'addi. Ta'rifu. Arafa, ta'rifu. Arafa ya'rifu. Arafa ya'rafu. Ya'rifu. Yes, arafa ya'rifu. Arafa ya'rifu. Apa makna arafa? Kenal. Kenal ataupun mengetahui. Tadi Ustaz. Yes, muta'addi. Kalau tahu berarti ada sesuatu yang dia tahu.
Yes. La arafa Zaidun Zainab. Zaid mengetahui Zainab. Contohlah. Kan? Kalau tabahasu yang cari tu ada an kan Ustaz nanti? Yang mana? Yang Tabahasu cari. yes, bahasaan itu ada nih. Kalau bahasaan ini bukan muta'addi. Bahasaan. Dia ada dia macam ni nanti ada cara tertentu untuk memuta'addikan fi'il lazim. Salah satu cara dia dengan menambahkan Betul. huruf jar. Tapi anak tak bahas dulu dekat sini, takut pening nanti ya. Ya. Yang bermakna mencari talabah. Ini yang salah satu yang mempunyai maf'ul, talabah mencari. Kata apa Ustaz? Contoh ini judul. Contoh talaba Zaidun al-ilmah. Zaid menuntut ilmu, kan? Ya. Talaba ni menuntut ataupun mencari. Jadi ini adalah fi'il muta'addi. Okey, apa lagi? Kata apa Ustaz? Kataba. Apa artinya kataba? Kata apa menulis. Menulis. Ada sesuatu yang ditulis tak? Ada. Menulis Ada. surat Yes, berarti masuk kepada fi'il apa ni? dan mutaaddi. Muta'addi. Ada objek dia. Mempunyai objek. Apa lagi? Silakan. Para. Ha? Terbang. Oh, tara yatiru. Ya. Kalau tara yatiru lazim. Yes, ini lazim. Tidak memerlukan ataupun tidak mempunyai objek. Ya. Tara yatiru. Dia terbang je. Dia terbang. Terbang je, terbang. Bukan Roja'ah menerbangkan. Roja'ah tu. Raja'a yarji'u. Raja'a yarji'u. Kembali. Dia termasuk lazim. Dia termasuk lazim roja'a ni. Sebab dia menggunakan huruf jar. Roja'a ilah. Ustaz, jalasa lazim Ustaz. Yes, jalaza is lazim. Mhm. Jalasa is lazim. Dhahika is lazim. Okey, silakan lagi. Buat contoh lagi. Buat contoh yang banyak supaya faham. Lazim and muta'addi. Kalau boleh satu apa ni? Semua buat contoh. Satu-satu orang ni buat contoh. Ghasala. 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 Apa makna ghasala? Basuh. Membasuh ataupun mencuci. Mencuci. Muta'addi ke lazim? Muta'addi. Muta'addi. Ghasala berarti ada sesuatu yang dicuci, yang dibasuh. Yes, muta'addi. Ada lagi tak? Tafadhal. Ana ashrabu syaya. Berarti syarabu. Syaraba yashribu. Yes, ana ashrabu syaya. Saya telah saya meminum saya teh. Syaraba yashribu. Syaraba yashribu berarti disebut lazim ke muta'addi? Muta'addi. Minum. Ada sesuatu yang diminum. Okey. Lagi. Ajaba yujibu. Apa makna ajaba yujibu? Jawab. Menjawab. Kalau menjawab pasti ada sesuatu yang dijawabkan. Muta'addi. Menjawab soalan. Yes, muta'addi. Alright, Masya Allah. Insya Allah boleh faham semua ni. Coba saya minta satu orang ya. Ada yang bernama Ummu Akhfia. Ya, saya Coba Ustaz. berikan contoh. Contohnya- Lazim and muta'addi yang anti ketahui. Atbahu. Atbahu, yes, right. Apa makna atbahu? Saya sedang memasak. Yes, saya sedang memasak. And then, apa lagi? Ahzanun. Okay, atbahu ni dia masuk mana? Lazim ke muta'addi? Muta'addi. Muta'addi, right. Sahih. Atbahu al-khudrawat. Saya Yes, sedang memasak sayur-sayuran. Yes, alright. Okay, atbahu al-hadrawat. Yes, right. Okay, tafadhal. Yang lain, ada yang bernama Ghulam. Who is Ghulam? Tafadhal.
Dia Yang memang. tadi saya buat ayat tu. Oh, Masya Allah, okey. Inilah kalau kelas online ni tak kenal satu-satu ya. Solat kok. Kenal suara ni. Kalau anak sini terus terang, kenal suara aja, orang tak kenal. Semua orang Aduh. Ustaz tak kenal. Semua orang kenal Ustaz. Ustaz tak kenal kita. Itulah sayangnya kan. Itulah. Nak harap semoga kita cepat face to face ni bertemu ni. Tapi ada online memang Ustaz tu suruh tunjukkan muka, jadi sedap nak Itu. Sebenarnya kalau lagi tunjuk muka lagi bagus sebenarnya. tapi Yayasan tak, No problem lah insya-Allah. Yayasan tak mau. InsyaAllah nanti kalau bangunan sudah siap, insyaAllah kita akan bertatap muka insyaAllah. Kita tunggu bangunan YTR siap. Kalau YTR siap, insyaAllah kita akan ada kelas untuk ni, insyaAllah. Tapi kasihan yang jauh ni pula kan, nak datang. Sudah selesai guna online. Okey, tapi tak mengapa. Okey, Ami, ya Ami. Cik Setia. Kaifa halukum? Adakah Cik Setia? Tak ada suara ya. Okey, no problem. Okey, silakan ada apa-apa yang lain nak bagi contoh lagi selain daripada contoh yang disebutkan. Biar Ustaz, kita ni lari apa Ustaz? apa? Lari. Lari. If lari bukan ni. Lazim kamu tadi lari ni. Lazim kan? Lazim. Farra yafirru lari. Farra. Yes, farra yafirru lari. This is lazim. Lazim. Macam mana dia farra Ustaz? Farra fa'ra. Anta sedid. Farra yafirru. Farra fi'il madhi dia. Yafirru fi'il mudhari' dia. Silakan ada contoh lagi. Sajadah, betul. Sajadah. Apa tu? Sajadah yasjudu. Saja. Lazim ke ataupun mutadi? Lazim. Mutaaddi. Lazim. Sajada wajhiya lilladhi sajada wajhiya lilladhi. Lazim ke mutadi ni sajadah? Lazim. Mutaaddi kot. Mutadi ni apa ni? Jawaban in between ni 50-50. Dia macam dakhala ke Ustaz? Kalau kita kata sajadah Ahmad dah cukup dah kan, complete kan? Ahmad bersujud. Yes, betul sekali. Sajadah ni kita sajadah Ahmad Allah ni, kita kata Ahmad menyembah Allah kan? Ya, coba kita tengok dalam Al-Quran. Sebab semua surat ni diambil daripada Al-Quran. Sajadah fasjudu lillah. Sebab dalam Al-Quran wasjudu lillahi waqtarib kan? Wasjudu lillahi waqtarib. Sujudlah lillahi kepada Tuhan kamu. InsyaAllah sajadah yasjudu ni dia lazim. Lebih kepada lazim insyaAllah. Sebab setelah sajadah ni dia ada huruf jarli. Ya lazim. Ustaz. Lazim. Sabaha Ustaz. Sabaha. Apa tu tabaha tu? Alah, berenang. Oh, sabaha. Sabaha. Yes, sabaha is lazim. Salah Sabaha yasbahu. Dia lazim. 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 Sabaha. Berenang kan? Dia yang berenang. Berenang je. Sabaha. Lazim. Lazim. Okey, silakan. Ada lagi? Sa'ala Ustaz, sa'ala. Sa'ala bertanya ataupun meminta. Lazim or mutaaddi? Mutaaddi. Mutaaddi. Tanya apa? Sa'ala mutaaddi. Kenapa dia mutaaddi? Dia ada objek. Apa? Bertanya pasti ada sesuatu yang ditanyakan. Ataupun meminta. Sa'altu Ahmada, aku bertanya kepada Ahmad. Seperti contoh. Dalam Al-Quran, fas'alu ahla dzikri kan? Fas'alu. Maka bertanyalah kalian. Bertanya kepada siapa? Ahla dzikri. Ahla dzikri. Kepada ahli apa ni yang mempunyai ilmu, kepada ahli zikir. Kepada ahlinya. Dia kena ada Sa'ala, saya tulis di sini.
Sa'ala yas'alu. Sa'ala yas'alu. Sa'ala adalah muta'addi. Fi'il Muta'addi. mudhari' dia yas'alu. Okey, apa lagi? Tapi Ustaz ajaba jadi lazim ya. No, ajaba this is muta'addi. Ajaba. Hah? Ajaba yujibu is muta'addi. Oh, Menjawab. Yes. Sorry. Kalau kita menjawab pasti ada sesuatu yang dijawab kan? Pelayanan. Rafa'a Rafa'a, apa makna rafa'a? meninggikan. Mengangkat ataupun betul. meninggikan. Rafa'a makna dia mengangkat, meninggikan, Jadi muta'addi. menghilangkan. Makna dia ada tiga, lebih ada tiga. Rafa'a ada yang bermakna mengangkat, ada meninggikan, ada yang menghilangkan. So rafa'a ni muta'addi or lazim? Rafa'a. Muta'addi. Yes, muta'addi. Muta'addi. Rafa'a yarfa'u mengangkat. Apa yang diangkat? Angkat barang ke? Hadara. Angkat Apa lagi? Hadara? Hadara. Yes, hadara hadir ataupun datang. Hadara ilal majlis. Hadara Lazim. Muhammadun ilal masjidi. Ini adalah lazim. Ilal masjid hadir. Kalau dia memerlukan jar. Hadara ni dia termasuk lazim. Ya, hadara. Hadara. Apa lagi? Ada lagi? Alaja. Alaja. Okey. Merawat. Alaja. Ain lam jim. Merawat. Alaja ya'liju. Apa makna dia alaja? Merawat. Merawat ataupun mengobati. Mengobati. Yes. Alaja ya'liju. Muta'addi ke lazim? Muta'addi. Muta'addi. Ada yang dirawat pasti. Ada ataupun ada yang diobati. Ya. Syaraha. Syaraha. Aha. Yes. Apa makna syaraha? Dia bersyarah lah, dia explain. Menjelaskan. Menjelaskan. Yes, menjelaskan ataupun mensyarah. Okey, syaraha yashrahu ataupun melapangkan. Nah, boleh juga. Syaraha yashrahu. Dia lazim kan? Wait, syaraha mensyarah. Yalah. Mensyarah? Dia lazim ke atau muta'addi? Muta'addi. Ada yang benda yang dialas disyarahkan. Ada yang disyarahkan. Ada yang diluas. Ada yang dia syarah. Dia Berarti kalau ada yang disyarah, berarti dia adalah muta'addi. Okey. Tapi kalau dia telah bersyarah, misalnya lah, dia telah bersyarah. Dia telah mensyarah. Bersyarah. Yes, dia telah mensyarah. Okey, dia telah mensyarah. Pasti orang itu akan Maksudnya ada orang sesuatu yang disyarahkan. yes, okey. Dia telah mensyarah. Okey. Kalau ada seseorang yang mendengar dia telah mensyarah, orang tersebut pasti akan bertanya, dia mensyarah apa? Dia mensyarah fikih, dia mensyarah ini, dia mensyarah itu. Intinya macam ni. Setiap Jadi kata dia kerja yang ada objek ataupun memerlukan objek, walaupun objeknya tidak disebutkan, perhatikan, walaupun objeknya tidak disebutkan, maka kata kerja itu disebut fi'il muta'addi. Fi'il muta'addi ini dia tidak wajib menyebutkan objek. Yang penting dia mempunyai objek, walaupun objek tersebut tidak disebutkan. Itu maksud dia. macam kataba Ustaz kataba Ya, macam kataba, qara'a, akala, Macam sa'ala Ustaz. macam sa'ala. Betul lah. Ada objek. Yes, yang penting dia ada objek ataupun memerlukan objek. Walaupun objek itu tidak disebutkan. Apa objek dia? Ya. Okey. Okey, silakan. Ada soalan tak? Okey, di sini catatan. Okey. Kita pergi kepada catatan penting. Ini ada catatan penting ya. Saya penjelasan ni saya perlambat sebenarnya. Supaya lebih paham, supaya lebih paham. Okey, coba perhatikan di sini ada beberapa catatan ya. Ada nota di sini perhatikan, ini berkaitan dengan fi'il muta'addi.
untuk membezakan fi'il lazim dan fi'il madhi. Ini bukan fi'il madhi ya, ini fi'il muta'addi nih. Nah, ini salah tulis nih. Ya, tolong ini dirubah ya, dirubah. Nah, untuk perkataan madhi nih. Untuk membezakan fi'il lazim dengan fi'il muta'addi. Nah, muta'addi ini. Ini diganti. Bukan perbedaan fi'il lazim dengan fi'il madhi nih. Nah, ini panjang nanti pembahasannya. Kalau perbedaan antara fi'il lazim dengan fi'il madhi. Baik. Untuk membezakan fi'il lazim dengan fi'il muta'addi boleh dilakukan dengan 2 langkah. Ini kata Syekh Mujianto, Ustaz yang menulis buku ini. Untuk membezakan fi'il lazim, fi'il yang tidak mempunyai objek, ataupun fi'il yang tidak mempunyai tidak memerlukan objek, dengan fi'il muta'addi, fi'il yang mempunyai objek dapat dilakukan dengan 2 langkah ataupun 2 cara. Jadi bagaimana kita cara menentukan adakah ini muta'addi ke ataupun fi'il lazim? Ada 2 langkah. Yang pertama, macam kita kan, contoh kita buka buku bahasa Arab ataupun Al-Quran. Kita berjumpa dengan kata fi'il. Tapi kita tidak mengetahui artinya. Kalau kita mengetahui arti dia, mungkin kita akan paham. Oh, ini muta'addi, ini lazim. Tetapi apabila kita melihat satu kata fi'il dan kita tidak memahami ataupun mengetahui maknanya, macam mana cara menentukan adakah dia itu fi'il muta'addi ke ataupun fi'il lazim? Nah, cara yang pertama adalah mencari arti katanya di dalam kamus. Nah, ini cara dia. Cari arti itu, arti kata fi'il itu dalam kamus. Nah, kalau makna dia adalah memukul, berarti dia muta'addi. Kalau makna dia tidur, berarti fi'il lazim. Setelah itu, nah, ini yang pertama ya. Nah, ini yang pertama. Yang kedua adalah untuk menentukan sama ada dia muta'addi ke ataupun lazim. Yang kedua, kata tersebut ubah menjadi bentuk vesib. Ya. Seperti memukul, kalau dibentuk ke dalam bentuk vesib, dipukul kan? Ubah menjadi bentuk vesib, yaitu dimakan ke, ditelan ke, dipukul ke. Fi'il lazim tidak dapat dijadikan bentuk vasib. Untuk fi'il lazim ni, dia selama-lamanya tidak dapat dibentuk ke dalam bentuk vasib. Seperti tidur. Ditidur. Tak boleh kan? Seperti duduk, diduduk. Tak boleh kan? Seperti tertawa, ditertawa. Tak boleh. Kalau memukul boleh. Dipukul. Kalau makan boleh dibentuk vasib. Dimakan. Meminum boleh dibentuk kalimat vasib. Diminum. Seperti itu. Sedangkan fi'il muta'addi boleh dijadikan bentuk vasib. Misalnya duduk tidak dapat dibentuk menjadi diduduk. Sedangkan memukul boleh dibentuk menjadi dipukul. Jadi saya ulangi lagi, untuk kita menentukan sama ada fi'il itu muta'addi ataupun lazim, cara yang pertama cari makna dia dalam kamus. Yang kedua, setelah kita mengetahui makna dia, ubah dalam bentuk vasib. Kalau dia boleh diubah ke dalam bentuk vasib, maknanya dia adalah muta'addi. Kalau dia tidak boleh dibentuk ke dalam bentuk vasib, berarti dia adalah lazim. Ustaz, Yeah. dia salah ejaan dah. Dia bukan passive. P. Yes. Passive. This is, yeah, but ini Indonesia ni, fasib ni. This is Dia belajar bahasa Indonesian Malaysia, language. Yes, betul lah. Kalau dalam bahasa Melayu memang V kan? V macam ni kan? Pasif. Yes. Inggeris pun sama pasif. English pun sama. Passive. Yes. Sebab buku ini berasal daripada negeri seberang, negeri sono. Yalah. Dia kena fasib. Fasif. Aku rasa dia tak faham lah.
Allahu Akbar. Oke, tak apa. Ya, Nah, inilah ada perbedaan sedikit. Oke, silakan. Ada soalan tak berkaitan dengan lazim dan mutaaddi? Betul-betul pahami kedua istilah ini, fi'il mutaaddi dan fi'il lazim. Ustaz, kadang-kadang ditidurkan, dia boleh jadi dia walaupun dia lazim, kucing Okey. Yes, betul sekali. ditidurkan. Bayi itu Ini- boleh ditidurkan. Kalau ditidurkan dah lain dalam bahasa Arab Ustaz. Yes, right. Okey. Okay, Bahasa good. lain. Ditidurkan in Melayu wujud. Yes. Ditidurkan in Melayu wujudkan. Ada dalam bahasa Melayu ditidurkan. But in Dalam Arabic bahasa Arab tak ada. tidak ada. Ada. Dalam bahasa Ada Arab dan tidak tidak. ada perkataan ditidurkan. Okey. Yes. Alright. Nah, Kalau kita nak katakan tidurkan anak, ditidurkan Kalau anak. di hospital ditidurkan macam mana Arab kata? kalau diterjemahkan dalam bahasa Arab ya. Contoh yaj'alahu naiman. Yaj'alahu naiman, membuatnya tidur atau dibikin tidur. Ada perkataan lain. Harus dibuat perkataan lain. Tidak boleh dibentuk ke dalam bentuk basic. I see. Tak boleh kata Yes. tidurkan bayi itu. Jadi semua bahasa Melayu tidak dapat disesuaikan dengan bahasa Arab. Ya. Tak semuanya. Cuman sebagian besar saja. Okey. Okay. Alright. Yes. Okay. Kalau tak ada soalan lagi silakan. Jadi ini ya, untuk fi'il muta'addi dan fi'il lazim ni, kalau ada orang bertanya, kenapa ada istilah fi'il lazim dan fi'il muta'addi? Bagaimana cara kita menjawab? Istilah fi'il lazim dan fi'il muta'addi ni yaitu istilah fi'il ditinjau daripada objeknya. Sama ada dia mempunyai objek ke ataupun tidak mempunyai objek. Ada dua, fi'il lazim and fi'il muta'addi. Kalau ada orang bertanya lagi, apa istilah fi'il sahih dan fi'il mu'tal? Fi'il sahih pula, fi'il mu'tal. Macam yang sudah dijelaskan minggu lepas lah. Kalau fi'il sahih, iaitu ditinjau daripada keadaan huruf. Sama ada huruf kata fi'il itu, fa fi'il ke ain fi'il lam fi'il terdiri dari huruf sahih ataupun huruf mu'tal. Ada dua, fi'il sahih dan fi'il mu'tal. Kan? Ada istilah fi'il sulasi, ada fi'il sulasi mazid, ada sulasi mujarrad. Antum boleh menjawablah insya-Allah. Sudah dijelaskan ya, sudah dijelaskan. Jadi istilah fi'il dalam bahasa Arab itu banyak. Di antaranya ada fi'il sulasi mazid, fi'il sulasi mujarrad. Ada fi'il sahih, ada fi'il mu'tal. Ada fi'il lazim, ada fi'il muta'addi. Ada fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar, fi'il nahi. Untuk yang ketiga ni, yang fi'il madi, fi'il amar, fi'il mudhari ni kita belum menjelaskan. Tapi yang lain tadi yang disebutkan sudah kita pelajari, insyaallah kita paham lah. Jadi pembagian fi'il itu berdasarkan objek, berdasarkan keadaan huruf, berdasarkan bilangan huruf dan sebagainya. Insyaallah kita sudah paham kan? Insyaallah. Antum boleh dengarkan lagi recording yang yang sudah lepas untuk untuk mengulangi lagi. Perlu Ana jelaskan lagi. Oke, di sini ada latihan. Nah, kita berlatih sekarang ya. Masih ada lagi. Yang pertama, apa yang dimaksud dengan fi'il lazim dan fi'il muta'addi? Ini tak perlu nih, sudah nih. Yang kedua, ya, apa yang dimaksud fi'il lazim dan fi'il muta'addi? Saya ada objek, fi'il muta'addi memerlukan objek. Yes, memerlukan objek ataupun mempunyai objek. Oke. Nah, yang kedua, apa yang dimaksud dengan fi'il sahih dan fi'il mu'tal? And berikan contohnya. Siapa yang nak jawab nih? Satu orang saja. Saya minta satu orang untuk menjawab. Kalau minta semuanya takut tidak tahu. Satu orang je. Satu orang tahu berarti semuanya tahu ya insya Allah.
dapat berkah. Okey, apa ini disebut dengan fi'il sahih? Silakan, ada yang nampaknya ada yang buka-buka buku tu. Okey. Ustaz. Yes. Apa fi'il sahih? Fi'il sahih adalah huruf-huruf asli. Macam Yes. kataba, sami'a. Yes, huruf-huruf. Yes, huruf asalnya yes, betul sekali. Ya, betul. Huruf-huruf asli. Kalau fi'il mu'tal? Fi'il mu'tal yang ada huruf asli ditambahkan dengan huruf ilat. Ada huruf ilat, sorry. Ada Dalam huruf Tak ada tu tambah. huruf ilat. Salah Tak ada satu. tambah, tak ada. Ada huruf ilat, bukan ditambah ya. Huruf Yes. asli yang ada huruf ilat. Huruf asli yang ada huruf ilat. Okey. Sama Yes, ada alright. di dalam Okay. fi'il, ain fi'il ataupun lam fi'il. Okey. Ana faham insyaAllah. Ana faham, boleh dipahami. Okey, ada yang nak jawab lagi? Fi'il sahih dan fi'il mu'tal. Itu je jawabannya. Ada yang nak jawab lain? Okey. Ustaz, saya nak tanya, kalau huruf fi'il sahih tu boleh kita katakan dia macam fi'il salim Iya, betul. Hmm. Fi'il salim. Mhm. Dalam kailan itu disebutkan fi'il salim, ada fi'il ghairu salim. Iya, fi'il sahih itu fi'il salim. Betul. Jadi fi'il sahih itu adalah huruf yang asalnya bukan huruf ilat. Huruf yang asalnya tidak terdiri daripada huruf ilat. Sedangkan fi'il mu'tal, huruf yang yaitu kata fi'il yang huruf asalnya terdiri daripada salah satu huruf ilat. Oke. Soalan yang ketiga, apa yang dimaksud dengan fi'il sulasi mujarrad and fi'il sulasi mazid? Oke, siapa yang nak jawab nih? Oke, silakan. Ini ada 19 orang ya. Takkan tak ada yang jawab satu pun. Kalau ditanya semuanya paham kan? Coba. Apa fi'il sulasi mujarrad? Apa fi'il sulasi mazid? Cuba Ustaz. jawab, Ustaz. Coba dijawab. Fi'il sulasi mujarrad tu yang tak ada tambahan kan, Ustaz? Yes, yang tak ada tambahan. Yes. Ada apa? Fi'il yang Asal tu dia tak ada macam khalaqa. yes, yang huruf asalnya tidak ada tambahan. Okey. Fi'il sulasi mazid. Kalau mazid ada tambahan macam akhraja ke. Yes, fi'il yang pada fi'il yang fi'il yang pada perkataannya ada huruf asal dan huruf tambahan. Ya, betul. Okey, yang keempat, apa yang dimaksud dengan wajan? Bukan wajan ya, wazan. Azan. Kalau wajan ni kuat. Wajan di sini apa artinya? Bahasa Melayu wajan. Timbangan. Timbangan ya? Okey. Okey, tak. Bukan wazan, wajan. Wajan, tak tahu. Kalau wajan dekat rumah, dekat kampung anda ni kuali. Jadi di sini salah tulis ya, bukan wajan, wazan. Itu Kalau Melayu jajan, Ustaz. jajan. Jajan. Wajan ni jajan. Jajan ada, jajan macam kudapan. Okey. Nah, okey, sekarang ni kita tidak membahas tentang wajan ataupun jajan ya. Apa yang dimaksud wazan itu? Siapa yang nak jawab ni? Apa yang dimaksud dengan wazan? Wazan itu apa? Acuan. Pola. Apa lagi? Timbangan, Pola. pola, Apa lagi? Pattern, lagi? Bentuk. Pola. Bentuk. Okey. 6. Yang kelima, apa yang dimaksud dengan huruf illat? Jelaskan. Huruf illat itu apa? Alif, waw dan ya. Yang berpenyakit. Waw dan iya. Okey. Alif, waw dan iya. Okey, yang keenam. Yang keenam ni. Tentukan. Nah, ni disuruh tentukan ni. Tentukan fi'il lazim dan fi'il muta'addi dari fi'il berikut. Okey. Khalah, muta'addi ke lazim? Lazim. Tadi Ustaz kata muta'addi. Muta'addi.
Muta'addi. Yes. Silakan diberi ya. Apa tu dibagi jawapan dekat buku tu. Dakhala fi'il fi'il muta'addi. Tabassama, apa makna tabassama? Tersenyum. Tersenyum. Muta'addi kan lazim? Lazim. Lazim. Okey. Lazim. Jadi dakhala tadi muta'addi. Saya tanda mim ya. Ja'a. Lazim. Ja'a is lazim. Okey, lazim. Okey, apa makna ja'a? Datang. Datang. Telah datang. Okey. Qatala Muta'addi. muta'addi. Yes, Bunuh. mim. Muta'addi, membunuh. Okey. Qama, Lazim. Lazim. qama is lazim. Saya bagi yang la. Diri. Yes. Makna dia adalah berdiri. Okey, zahaba. Lazim. Zahaba is lazim. Lazim. Apa makna Lazim. zahaba? Pergi. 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 Okey. Roma, Muta'addi. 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 Kasih tanda mim. Apa makna Roma? Melontar. Melempar. Melontar ataupun membaling. Ya? Membaling. Melempar. Nah, kalau di sini bukan melempar bahasa Melayu tak? Bukan. Lempar. Betul, Ustaz, betul. Melimpah. Melayu juga. Lempar. Melempar, lembing. membaling, melontar. ya. Lempar. Lembing. Baling, lempar, Lempar. Okey. Baka. menangis. Lazim. Lazim. Yes, lazim. Apa makna baka? Nangis. Menangis. Kita tentukan dulu makna dia ya, supaya kita paham sama ada dia muta'addi ke ataupun lazim. Akhrajah makna dia, maknanya Mengeluarkan. mengeluarkan. Lazim ke muta'addi? Muta'addi. Muta'addi. Mengeluarkan, ada sesuatu yang dikeluarkan. Okey, apa makna masya? Jalan. Jalan. Berjalan. Muta'addi ke lazim? Lazim. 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 Yes. Lazim. Lazim. Da'a. Apa makna da'a? Memanggil, menyeru, berdoa. Menyeru, berdoa. Banyak nih. Memanggil, menyeru, berdoa. Ya, muta'addi ya. Muta'addi. Bukan lazim, Ustaz. Bukan lazim. Bukan lazim. Ada yang dipanggil. Dia memanggil Ada siapa? yang dipanggil. Jangan Ada dia, disuruh. Ada yang jangan dia dipanggil. menjerit seseorang. Berarti muta'addi. Okeylah, muta'addi. Dalam Al-Quran banyak kan. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu kepadaku. Berdoa kepada Allah kan. Apa yang didoakan ada. Apa yang didoakan? Kepada siapa dia berdoa? Okey. Akhadha makna dia Mengambil. mengambil. Berarti mengambil ni Muta'addi. ada sesuatu yang diambil kan? Adkhala. Okey. Adkhala makna dia Memasukkan. memasukkan. Okey, memasukkan. Muta'addi. Muta'addi ke lazim? Muta'addi. Muta'addi. Okey. Adkhala memasukkan. Okey. Jaro. Berlari. Jaro yajri berlari. Jaro yajri ataupun yajri ni boleh Tadi ni. faraj saya ada sama juga. Sama. Jaro ni makna dia berlari ataupun mengalir. Jaro mengalir ataupun berlari. Okey. Lazim. Ataupun berjalan. Ataupun berjalan. Ya, jaro. Lazim. Lazim ya? Lazim. Okey. Rosamah. Apa makna rosamah? Melukis. Melukis. Muta'addi. Lazim. Muta'addi. Muta'addi. Alright. Muta'addi. Ada sesuatu yang dilukis. Okay. And then kharaja. Apa makna dia? Keluar. Keluar. Dia lazim. Lazim ke Lazim. muta'addi? Lazim. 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 Kalau akhraja muta'addi. Kalau ya akhraja betul. muta'addi. Makanya nanti ada cara-cara untuk menjadikan fi'il lazim menjadi muta'addi. Salah satu dia Wazan. diikutkan wazan af'alah. Laf'ala. Salah satunya. Okey. Af'alah. Macam kharaja. Kalau dia Akhraja. kita buat muta'addi, akhraja. Dakhala, adkhala. Mendirikan, aqama. Contoh.
Ada cara-caranya nanti. Tapi tidak dibahas di sini. Dalam buku lanjutan nanti insya Allah. Ataupun kalau nanti tidak dibahas, anak akan bahaskan. Amilah apa makna dia? Mengerjakan. Mengerjakan ataupun melakukan. Ataupun bekerja. Muta'addi ke lazim ni? Mutaaddi. Muta'addi. Yes, muta'addi. Kerana ada yang dikerjakan. Yes, ada yang dikerjakan pasti. Amilah. Dalam Al-Quran, wa'malu salihah. Kan? Wa'malu salihah. Dan perbuatlah. Dan buatlah oleh kalian apa yang suruh berbuat. Solihan perkara kebaikan. Ini ada maf'ul. Semua diambil daripada Al-Quran tu. Yang muta'addi ataupun yang tidak, yang lazim, diambil daripada Al-Quran semua. Jadi kalau kita nak tentukan dengan pasti, kita cari contohnya dalam Al-Quran. Qara'a. Apa makna dia? Baca. Apa ini muta'addi ke lazim? Muta'addi. Okey. Nama, apa artinya nama? Tidur. Tidur, muta'addi ke lazim? Lazim. Yang last sekali ja'ala. Membuat. Membuat. Buat. Mutaaddi. Muta'addi. Ada dalam Al-Quran ja'alallahu apa? Ja'ala wa ja'alna ma fi qulubihim. Banyak dalam Al-Quran ni. Orang pun ada. Faqra'u ma tayassara minal Quran. Bacalah apa yang mudah dalam Al-Quran. Banyak. Jadi silakan ini dihafalkan ya. Dihafalkan, diingat, jangan hanya dibaca saja. Jadi kalau ditanya contoh muta'addi itu apa, dia terus jawab. Roma, adkhala, rasama, akhraja, qatala. Apa contoh fi'il lazim? Tabassama, ja'a, qama, kharaja, nama, dan sebagainya. Jadi hafalkan nih. Antum yang belajar bahasa Arab nih, jangan hanya baca di dalam kelas. Selepas antum belajar dalam kelas ini dibaca lagi supaya dia sentiasa diingat. Kalau hanya didengarkan di dalam kelas, dibaca di dalam kelas, after that tidak dibuka lagi, tidak dibaca lagi, dan terus say goodbye, dia akan hilang. Mesti confirm hilang. Sebab kata Imam Syafi'i, ilmu ini adalah cepat hilang dan talinya adalah menulis. Setelah menulis, dibaca. Kalau tidak diingat, ya sia-sialah. Hilang kan? Macam kita punya duit RM1,000. Nah, kalau kita punya duit RM1,000 bahagia kan, happy. Oh, 1,000 banyak kan. Lepas tu hilang. Susah kan? Sia-sia. Jadi sama dengan antum belajar ni lah. Mengerti semua ni, faham ini muta'addi, ini lazim, luar kepala. Tetapi dia tidak dijaga, tidak diingat, pasti akan hilang lambat laun. Macam tadi kan, macam tadi saya tanya fi'il sahih, fi'il mu'tal kan. Minggu lepas, Masya Allah. Luar kepala kalau ditanyakan itu fi'il sahih, itu fi'il mu'tal. Saya tanya tadi, masih cari kan, masih cari di mana fi'il muta'addi, di mana fi'il sahih, di mana fi'il mu'tal. Jadi antum nih yang belajar nih tentang kosakata fi'il nih, antum hafalkan nih. Nanti berkaitan dengan pelajaran selanjutnya. Kalau antum buat fi'il amar, buat fi'il mudhari, maka akan menggunakan perkataan ini. Kalau antum belajar tasrif nanti akan menggunakan perkataan ini. Dakhala, tabassama, ja'a, qatala, dan kalimat yang lain. Oke, itu artinya ada di bawah tuh ya. Antum hafalkan dengan maknanya. Oke, ujian kenaikan kelas 1 masih ada lagi dalam 14 minit lagi. Kita gunakan 14 minit nih. Jangan kita ujian. Ini ujian nih. Peperiksaan. Siapa yang dapat menjawab ini dia layak untuk mengikuti pelajaran selanjutnya.
Yang tidak menjawab pun insya-Allah layak lah. Insya-Allah. Okey, ujian. Yang pertama kita buat bersama-sama ya. Kerjakan kembali semua soalan latihan yang ada di kelas 1 ini tanpa melihat penjelasan di atasnya. Ada dikerjakanlah. Yang kedua, bacalah kata-kata berikut ini dengan baris yang lengkap dan tepat. Ini istilah ya. Al-wazan. Istilah dalam ilmu surah. Okey, yang pertama silakan dibaca. Al-waznu. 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 Okey. Yang kedua. Fa'ul fi'li. Yes. Fa'ul fi'li. Fa'ul fi'li. Apa awazan? Makna wazan? Dan pola Timbangan. acuan. Fa'ul fi'li. Huruf fa. Fa'fi'il. Huruf yang dekat fa'ala. Fa'ala. Yes. Fa yang terdapat dalam fa'ala ataupun fa'fi'il. Okey, silakan dibaca yang ketiga. Ainul fi'li. Ainul fi'li. Apa maksud ainul fi'li? Ainul Fi'il. Yang terdapat dalam dalam fa'ala. fa'ala. Okey. Kenapa ni Fa'ul fi'li. Ini bukan fa'ul fi'li ni, dia lamul fi'li ni. Lamul fi'li. Fa'ul fi'li sudah disebutkan. Ini lamul fi'li. Ini diganti ya. Lamul fi'li. Okey, apa yang dimaksud lamul fi'li? Lam fi'il. Lam fi'il ya. Lam fi'il yang terdapat dalam lam fa'ala. Okey. Selanjutnya yang kelima. Al-fi'lul mujarradu. Al-fi'lul mujarradu. Okey. Dalam bahasa Melayu apa ni maksud dia? Fi'il mujarrad. Fi'il asil. Fi'il yang huruf Mujarrad. aslinya Asli. Fi'il mujarrad. Okey, fi'il Asli mujarrad. terdiri daripada tiga. Yes, betul. Tidak ada Yang tambahan. kelima, silakan dibaca. Al-fi'lul mazid. Al-fi'lul mazid. Dalam bahasa Melayu apa maksud dia? Fi'il Fi'il mazid. Fi'il yang ada tambahan. Yes, kata fi'il yang hurufnya ada tambahan. Okey. Silakan ini baca selanjutnya. As-sulasiul mujarrad. As-sulasiul mujarrad. Mujarradu. Okey, as-sulasiul mujarradu apa maksud dia dalam bahasa Melayu? Kalimat. Tiga kalimah Fi'il asal. yang huruf aslinya hanya tiga. Yes. Sama maksudnya dalam bahasa Melayu. Fi'il sulasi mujarrad. Fi'il sulasi mujarrad. Kalau ditanya fi'il sulasi mujarrad, fi'il yang pada huruf asalnya hanya ada 3 huruf saja. Fa-fi'il, ain fi'il, lam fi'il. Okey, silakan selanjutnya dibaca. Sulasiul mazid. Okey, apa maksud dia? Fi'il Sulasi yang ada tambahan. yang ada tambahan ya. Okey. Silakan dibaca selanjutnya. Al-fi'lu sahihu apa maksud dia? Fi'il sahih. Fi'il yang sahih. ada huruf Tidak ada huruf ilah. Yes, huruf fi'ilnya tidak ada huruf ilat. Okey, kemudian Al-fi'lul mu'talu. al-fi'lul mu'talu. Apa fi'il mu'tal? Terdiri daripada huruf ilat. Yes. Fi'il yang pada hurufnya ada huruf ilat. Okey, kemudian Al-fi'lul lazimu. Al-lazim. Fi'il lazim. Al-fi'lul Fi'il yang tidak lazim. memerlukan maf'ul Tidak bih. perlu. yes, tidak perlu objek atau tidak mempunyai objek. Yang terakhir sekali. Al-fi'lul muta'addi. Okay. Yang memerlukan Projek. Yes, yang memerlukan ataupun mempunyai objek. Jadi ini sudah jelaskan. Jelaskan Habis. istilah-istilah serta berikan contohnya Okey. masing-masing 3 buah dah dijelaskanlah. Jadi insya-Allah apa yang kita pelajari di sini, wazan kita sudah tahu, fa fi'il itu apa, ain fi'il, lam fi'il insya-Allah kita tahu. Fi'il mujarrad, fi'il mazid, sulasi mujarrad, fi'il sahih, fi'il mu'tal, fi'il lazim, fi'il muta'addi. Ini sudah kita pelajari. Kata Ustaz Mujianto di sini ada saran. Jangan menyambung pelajaran. Jangan melanjutkan pelajaran.
Jika belum dapat menjawab semua soal dengan lancar. InsyaAllah lancar dah. Tapi Ya, lancar dah Ustaz. kira lancar Tulis semua nak dah. pandai. InsyaAllah. Okey, tak apa. Okey, Ustaz. InsyaAllah Terima sudah kasih. faham lah. Kan ini nak tanya satu-satu lancar atau tidak, tak perlu. Okey, untuk kelas yang kedua insya-Allah bila? Oh, setengah bulan lagi ya. Lepas nahu. Nah, ini penting nih ya. Bagi yang belum pernah belajar ilmu sorob, insya-Allah ini merupakan asas untuk belajar tentang fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amar dan fi'il nahi. Jadi bagi antum ada kawan-kawan yang nak belajar tentang fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amar, ikut kelas berikutnya nih. InsyaAllah minggu, ini sekarang minggu yang berapa? Yang pertama kan? Minggu yang ketiga. Minggu yang ketiga. Silakan antum ajak kawan-kawan yang nak belajar tentang fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amar. Sebab fi'il ini yang banyak dibahaskan. Sama ada dalam Al-Quran ataupun hadis, fi'il ini yang banyak. Ya. InsyaAllah lah cara kita belajar. Oh, di sini ada tasrifan ya. Belajar pembentukan fi'il mudhari, fi'il amar dan sebagainya. Okey. InsyaAllah kita akan sambung pelajaran kita pada minggu hadapan, tapi ilmu nahu. Pada minggu berikutnya lagi insyaAllah ilmu saraf. Ada soalan tak berkaitan dengan ni? Silakan. Sebelum kita tutup. Paham semua ya? InsyaAllah. Faham Ustaz, insyaAllah. Ya, untuk Fahimna. Ya, alhamdulillah. Untuk sekarang ni alhamdulillah faham. Tak tahulah kalau ditanyakan pada minggu. Ingat tak ingat lain, tapi faham mesti faham. Penting faham dulu ya. Ingat tak ingat itu perkara lain ya. Faham dulu. Okey, tapi harapan saya bukan hanya faham tetapi ingat. Terus ingat. Terus ingat. Ila yaumil qiyamah. Okey. Amin. InsyaAllah kita akan tutup perjumpaan kali ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.